Hanya ini raya yang berbeza, sepi tanpa panggilan suara, tiada lagi. Okey. Bila dah kerja? Aku tak tahu lah bila cuti. Okey je. Aku minggu ni lah. Minggu ni lah. Jadi. Okey tak kat sini? Okey dah tu. Cantik dah. Okey. Beli dia dulu. Ya. Ini lagi kat mana? Ke sini ya. Tarik. Merah kita hias pejabat. Nak raya dah ni. Tak apa, aku akan buat dulu. Aku ada kerja nak siap. Nak balik sekali. Raya kerja. Ya. Sekali. Tak apa, aku akan buat dulu. Alah, cik mak tak sampai ni nak sangkut. Assalamualaikum Farid. Waalaikumsalam. Ya mak, ada apa mak kau? Saya sibuk lah mak. Mak bukan mengganggu Farid. Mak cuma nak tanya Farid bila nak balik. Lagi 3 hari kita nak raya ni. Aduh mak ni asyik call. Kau tanya bila nak balik. Nanti Farid dah dapat cuti, Farid balik lah. Sabar boleh tak sabar? Aduh. Tak apalah kalau macam tu. Mak bukannya apa. Kalau Farid balik bolehlah mak masakkan kegemaran Farid. Okeylah mak, saya banyak kerja ni. Nanti saya call balik mak Okey mak. Aduh, serabut lah. Hanya ini raya yang berbeza, sepi tanpa panggilan suara, tiada lagi. Tarik. Kau okey tak? Okey. Kau nak siap? Ada sikit lagi. Nak aku tolak? Boleh juga. Jom lah. Tarik. Ya mas. Tak balik lagi? Tunggu ni. Ada orang nak hantar dokumen mas. Naklah kerja ni sampai bila tak habis. Itulah bos. Hargailah orang yang tersayang tu. Mungkin ini adalah yang terakhir untuk kita. Nanti dia akan tinggalkan kita selama-lamanya. Cuba, mana boleh lah. Selamat kawan. Mana makcik? Ikan segar. Ya. Ikan segar daripada nelayan. Ikan bawal hitam sekilo 24. Selah 18 kilo. Ya, 18 ringgit. Mak bagikan seluruhan 2 ekor. Dua ekor je Farid. Cukup ke ni? Cukup bang, saya seorang juga kat rumah tu. So potong potong macam mana ni buat? Potong biasa je lah. Farid, aku tengok kau ni macam tak happy je. Orang lain aku tengok happy je nak raya. Kau macam tak ada mood aja, kenapa?
Tahu lah. Berapa baikkan saya bang? Kira bang? RM9 tadi. Cek kali. Lalu beli lebih ni 2 ekor je. Cukup bang. Okay bang, terima kasih bang. Okey lah. Elok tu. Okay bang. Dan tu. Okay bang. Raya ini raya yang berbeza, seperti tanpa